Uh, dan dalam satu senario di mana akan ada uh, perubahan kuasa besar di dunia uh, sudah tidak lagi hanya berpaksi kepada Amerika Syarikat hanya berpaksi pada barat multipolarity satu ungkapan dan istilah geopolitik yang digunakan guna pakai sekarang yep. Indonesia merupakan salah satu paksi kuasa hmm. uh, di rantau ASEAN ini dan dalam ASEAN itu sendiri, suka tak suka, Indonesia saya rasa kalau ia bertindak dengan betul, betul bagi mereka lah, pengaruh mereka akan jauh menjadi lebih besar daripada sebelum-sebelum ini. Ya, jumpa lagi guys. Kali ini kita akan membahas satu video ya, mereaksi satu video di mana... Dua orang figur ditambah dengan bekas menteri dari Malaysia yang mengatakan bahwa Indonesia ini akan menjadi salah satu faksi besar di dunia. Kalau dulu kita tahu bahwa Amerika, Rusia, dan negara Barat itu adalah merupakan negara-negara besar di dunia. Namun, belakangan ini, seperti kita ketahui, Indonesia akan menjadi salah satu negara yang berpengaruh, negara besar selain daripada Amerika, Cina, India, dan nomor empat adalah Indonesia. Oke, okay guys, mari kita simak video dari mantan menteri Malaysia dan juga dua orang YouTuber dari channel. keluar sekecap. Oke, okay, kita simak videonya guys. Kalau dulu, bila orang bercerita tentang kuasa paksi dunia, kita akan dengar tentang negara seperti Amerika, seperti Rusia, seperti negara-negara di Eropa, United Kingdom dan sebagainya. Tetapi sejak akhir-akhir ini, Uh, dalam situasi dunia yang semakin meluas uh, dari segi aspek uh, kekuasaannya uh, tidak lagi dinilai daripada aspek ketenteraan semata-mata uh, kita melihat bahawa Indonesia Indonesia dikatakan sebagai satu kuasa paksi baru uh, mungkin uh, lebih kepada dalam sektor ekonomi tetapi apa yang akan diperkatakan oleh dua orang figura yang cukup terkenal di Malaysia ini berkaitan dengan Indonesia pastinya akan memberikan satu gambaran yang lebih jelas bahawa Indonesia yang dulunya dulunya dan sehingga kini rasanya masih dianggap sebagai abang besar di kawasan Asia Tenggara tetapi dilihat mempunyai satu bentuk pandangan baru yang lebih uh, mendunia, uh, lebih besar pandangannya. So untuk mengetahui lebih lanjut, kita dengar terlebih dahulu video ini. Jom. Kenapa Indonesia ini penting kepada kita? Satu dia jiran, kita. Kedua ialah dia negara keempat paling ramai di dunia. Hmm. Uh, ketiga ialah negara majoriti Muslim, negara Islam, negara Islam yang Islam paling besar. besar di dunia. Hmm. Uh, demokrasi kedua Kedua terbesar di dunia selepas, selepas India, India yeah, yeah. Um, Diaspora yang ramai di Malaysia Diaspora yang ramai di Malaysia 2 juta mungkin 3 juta <laughs> Tengok uh, data apa yang kita pakai yeah. Berjuta-juta lah orang Indonesia yang ada di Malaysia ini uh, Dan dalam satu senario di mana Akan ada uh, perubahan kuasa besar di dunia uh, Sudah tidak lagi hanya berpaksi kepada Amerika Syarikat, hanya berpaksi pada barat, multipolarity, satu ungkapan dan istilah geopolitik yang digunakan guna pakai sekarang. Yep. Indonesia merupakan salah satu paksi kuasa hmm. uh, di rantau ASEAN ini dan dalam ASEAN itu sendiri suka tak suka, Indonesia saya rasa kalau ia bertindak dengan betul, betul bagi mereka lah, mereka, pengaruh mereka akan jauh menjadi lebih besar daripada sebelum-sebelum ini. Ya. Uh, so atas sebab-sebab itu uh, dan sebab-sebab sewaktu -sebab dengannya, saya fikir amat-amat mustahak untuk kita bercakap tentang pilihan raya pemilihan untuk Indonesia. Baik, satu mukadimah yang sangat-sangat jelas dan bagus daripada Cheryl. Untuk makluman pendengar, pemilihan presiden, pilihan raya presiden bukan satu-satunya pilihan raya yang akan berlaku di Indonesia, hmm. tapi the set of election hmm. dia akan Which is ada. the first time, right? Uh, I, I, mungkin kita silap. Mungkin hmm. ini, tapi tak silap saya ini kali pertama kedua-dua yeah. pemilihan presiden dan juga DPR parlimen mereka, Betul. dewan perwakilan rakyat yeah. uh, berlangsung pada masa yang sama. okey kembali kepada perbincangan video ini. Dia lebih menjurus kepada isu pemilihan presiden di Indonesia. Mungkin sebelum ini negara-negara ekonomi dunia tidak begitu hirau kan lah, tidak begitu kisah apa yang berlaku terhadap perkembangan politik di Indonesia mungkin pada tahun awal 70-an, 80-an, 90-an mereka tak, tak kisah sangat tetapi melihat kepada perkembangan ekonomi cara Indonesia itu mengurus ekonomi negara itu dan juga hubungan ekonominya dengan negara-negara lain menjadikan pemilihan presiden di Indonesia itu sesuatu yang sangat penting khususnya kepada negara-negara industri. Jadi apa yang diperbincangkan ini jelasnya katanya ada banyak perkara. Kenapa kita harus melihat perkembangan politik semasa yang berlaku di Indonesia. Kalau Malaysia dia ambil contoh tadi jiran kemudian uh, merupakan negara uh, demokrasi kedua terbesar selepas India. Uh, Penganut agama Islam yang teramai di dunia inilah saya saya anggap ia ia sebagai satu bentuk di mana proses demokrasi yang berlaku di Indonesia itu akan dilihat sebagai satu bentuk hala tuju yang akan mencorakkan sebenarnya dia mungkin tak mencorakkan keseluruhan ekonomi di kawasan Asia ataupun Asia Tenggara tetapi dia akan memberi impak yang besar kepada negara-negara jiran dan juga kepada Indonesia itu sendiri. So, kita mengharapkan uh, perubahan ataupun pucuk pimpinan yang berlaku di Indonesia, pemilihan presiden uh, ataupun pemilu yang dipilih oleh rakyat dan saya percaya rakyat Indonesia sudah membuat penilaian Kalau kita lihat di pusingan yang pertama baru-baru ini pemilihan presiden a uh, Gandingan Bapak Prabowo dan juga Gibran menunjukkan mereka jauh berada di hadapan maksudnya pemikiran masyarakat Indonesia mahukan perubahan yang lebih lagi bukan hanya dalam bidang uh, infrastruktur tetapi juga adalah untuk memberikan manfaat ekonomi kepada semua jadi uh, berdasarkan video ini saya dapat memberikan satu uh, penyataan bahawa apa juga yang berlaku di Indonesia hari ini akan menjadi perhatian dunia kerana Uh, sebarang perubahan sebarang usaha yang dilakukan oleh Indonesia pastinya memberikan impact bukan hanya kepada pembangunan ekonomi di Indonesia tetapi juga keluar. Ya guys, benar guys apa yang dikatakan oleh YouTuber Malaysia ini. Jika Indonesia akan menjadi negara maju di tahun 2045, 100 tahun kemerdekaan Indonesia. Program yang sudah dijalankan oleh Indonesia belakangan ini tentunya untuk menuju negara bank, maju terbuka sekali guys. Seperti kita ketahui, program itu adalah hilirisasi. Terutama hilirisasi nikel yang sudah dilakukan pemerintah di mana tahun 2022 Indonesia telah mencetak nilai tambah sebesar 33 miliar US$. Atau sekitar 514,3 triliun rupiah, guys. Dibandingkan dengan tahun 2021, hal ini naik secara signifikan. Dimana 2021 hanya mencapai 20,9 miliar USD. Sedangkan di tahun 2023, naik menjadi 33 miliar USD. Jadi sekitar hampir 13 miliar USD ada kenaikan. Nah ini tentu membuat Indonesia yakin untuk menuju negara maju itu sangat terbuka. Hal ini baru satu komoditi dari tambang nikel aja. Belum kita lihat dari tambang timah, boksit, dan lain-lain ya.